korang tersadai, bye. Elok-elok masa nak ambil anak, kereta tersadai. Tak tahu kenapa tengah tunggu towing ni. Okay guys, bro Flamestone dekat sini. So hari ni bro tersadai tepi jalan lah. First time lah tersadai. Sebenarnya bukan first time, banyak time jugalah. Cuma kali ni first time lah, akhirnya lah. Sebab gap tersadai yang lepas tu jauh sangat lah. Okay bro, tak tahu apa masalah yang bro hadapi hari ni. So cerita dia macam ni. Bro nak ambil anak balik sekolah. Sepatutnya bro dengan wife lah keluar, tapi wife tengah nak siapkan assignment, nak submit cepat lah katanya. So bro tak kacau dia lah. So bro keluar seorang, naik kereta, pergi ambil anak. Bro berhenti kat, dekat simpang ke, nak belok masuk simpang 3. Bro berhenti. Bila nak keluar daripada simpang tu je, tiba-tiba kereta ada problem. Macam gear masuk tak masuk kan. Bro dah risau apa pasal ni kan. Bro try. Oh lama, gear problem lah ni. Tapi kereta bergerak. Gerak tu bergerak lah. Tapi agak dalam keadaan yang orang kata macam tak selamat lah. Terpaksa bro bawa kereta berhenti, bawa kereta slow-slow, berhenti tepi jalan. Yap, kena berhenti tepi jalan. Terus on double signal lah. Bro tak tahu apa nak buat. So bro call wife. So dia yang ambil anak sekolah. Bro tersadai kat sini lah. Bro try call bengkel yang selalu bro deal kat sini. So tadi dia datang, dia cakap dia pun tak tahu apa problem dia. Sebab dia nak check pun susah. Sebab dia just buat manual checking je lah. Dia tak boleh nak buka banyak-banyak benda kan. Sebab tepi jalan kan. Tapi itulah, dia tak ada himat towing pula nak buat pergi kedai dia. Dia cakap, alamak, dia cakap kan, call lah, call towing untuk bawa balik ke tempat bro lah. Sebab bro bukannya duduk kat sini. So bila fikir macam tu, cost towing juga lah. Cost towing, pakai banyak duit. Selamat bro. So bro call lah insurans yang bro ambil untuk kereta ni. Call customer service dia untuk request towing. Selamat towing yang diorang sediakan percuma. Yelah, kita bayar insurans mahal, kau tak guna buat apa kan. Takkan nak tunggu accident buat dah guna kan. So pakai towing diorang. Tengok nanti macam mana. Sekarang ni tengah tunggu towing sampai. Tersadai. Okey, kita tunggu lah towing sampai ya. Okey, sebab kan kereta yang bro pakai ni 4-wheel drive, 4 jalur D. So towing dia kena pakai towing macam ni eh. Tak boleh pakai towing yang angkat depan tu je. Kena bawa 4 tayar, kena naik atas lori. Okay, bro dah call ke bengkel berdekatan dengan tempat tinggal bro.
dia cakap dia boleh try tengok dulu macam mana. Rasa dia pun boleh buat kalau ada masalah gearbox ke. Kalau drive shaft ada problem, kita tengok macam mana. So bro akan dah naik towing pergi sana dulu lah. Hantar kereta kat kedai belakang ni. Buat masa sekarang ni bro kena tinggalkan kereta dulu kat sini sebab dia pun tengah banyak kereta tengah queue ni. So disebabkan kita nak tinggalkan kereta, so terpaksa keluarkan semua barang-barang yang berharga dalam kereta ni. Tu je. Tak ada kereta. Okay, semua barang dah pindah masuk dalam kereta lagi satu. So sekarang bro nak balik. Tu lah, doakanlah kereta tak ada apa masalah. So bro hantar kat kedai ni lah. Ni kedai Rashid je, bahagian belakang dia. Kereta bro park tepi. So tu lah, tadi tanya dia orang cakap mungkin masalah gearbox ataupun drive shaft. Dia tengok lah macam mana. Okey, ni kedai yang bro hantar. Pusat Servis Rashid ya. Pusat Servis Rashid Puncak Alam, Bandar Puncak Alam. Terima kasih Puan Isteri sebab sudi ambil kutip tepi jalan. Banyak kerja tengah ni. Sian ni, dah orang nak fokus nak buat assignment dah kena kacau. Okey, itu saja daripada bro untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, comment dan share. Paling penting, jangan lupa tekan loncengnya.